بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هدي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Subhanaka laa 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul wa 'uqadata min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillah kita panjatkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan kita nikmat iman dan nikmat Islam. Yang telah memberikan kita kesehatan badan dan juga keluangan masa sehingga dapatlah kita bertemu di sini untuk kita mendalami ilmu agama kita. Kita dalam pembahasan firman Allah Subhanahu wa taala yang kesembilan daripada surah Jumaah yang mana Allah berfirman ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai' dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun ta yang membawa maksud wahai orang-orang yang beriman apabila disuruh diseru untuk menunaikan solat Jumaat ah, maka bersegeralah kamu kepada mengingati Allah dan tinggalkanlah jual beli yang demikian itu lebih baik bagi kamu jika kamu mengetahui jadi pada sesi lepas kita telah membahaskan berkenaan dengan firman Allah yang mana Allah berkata, berfirman fas'au ila zikrillah bersegeralah kamu kepada mengingati Allah yang dimaksudkan dengan mengingati Allah di sini adalah berkenaan dengan isu mendengar khutbah dan solat. Dan pada minggu lepas kita telah membahaskan di antara cara-cara yang dianjurkan bagi kita untuk menumpukan perhatian kita kepada khutbah yang disampaikan. Okey. Maka itu dah dah selesai. Maka berikutnya firman Allah yakni wadharul bayi' dan tinggalkanlah jual beli. Maka di sini disebutkan berkenaan dengan segala bentuk jual jual beli itu. Maka timbullah persoalan apakah hukum bagi seseorang yang berjual beli ketika Solat, solat Jumaat. Kita lihat al Imam Ibn Kathir rahimahullah, mengatakan, al ulama, radhiyallahu anhum, ala tahrim al bila Nida' kedua. Ia berarti, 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 azan yang kedua. Ini menurut pandangan al-Imam Ibn Kathir. Okey. Ini bagi mereka yang berpandangan bahawa azan Jumaat dua kali. Kalau azan Jumaat hanya sekali, maka ketika azan dikumandangkan, maka sudah tidak boleh jual beli lagi. Ibnu Qudamah rahimahullahu mengatakan wanida allazi kana ala ahli rasulillah sallallahu alaihi wasallam huwa nida' akhi bajulus al-imami ala al-minbar fata'allaq al-hukm bi dun ghayri wa la farq an yakuna dhalika qabla al-zawal aw ba'dahu ini ada beberapa pembahasannya okey yakni azan solat jumaat yang ada di zaman nabi sallallahu alaihi wasallam hanyalah azan setelah imam duduk di mimbar Maka larangan jual beli ini dikaitkan pada azan tersebut Bukan azan yang lainnya Dan tidak ada perbedaan sama ada itu sebelum zawal Ataupun setelah setelah zawal nah, Jadi apa yang nak dibahaskan di sini Kita faham pada zaman Nabi SAW Azan Jumaat hanya dikumandangkan sekali Zaman Abu Bakar dikumandang sekali Zaman Umar dikumandangkan sekali. Maka pada zaman Khalifah Uthman bin Affan radhiyallahu anhu dengan memandangkan maslahah masyarakat Islam semakin ramai maka dikumandangkannya dua kali. Nampak? Okey, jadi kita dah tahu bahawa azan pada zaman azan Jumaat pada zaman Nabi hanya sekali sekali pada zaman Uthman ditambahkan dua dua kali. Okey. Maka oleh itu yang dijadikan patokan adalah setelah imam duduk di atas mimbar. jadi bila imam masuk beri salam Assalamualaikum. Ah jadi itulah yang dijadikan sebagai patokannya. Okey. Begitu juga ada pembahasan tak kira sama ada ia sebelum zawal ataupun sesudah zawal. Tak dijadikan permasalahan. Nampak? Nah. Kerana apa? Kita ingat pada zaman Covid kita tahu bahawa Jumaat di azan jumaat dikumandangkan sebelum zawal maksudnya sebelum masuk waktu zuhur dah kumandang dah beri khutbah sedangkan zuhur mungkin 115 dia 1250 dia dah azan dia dah beri khutbah nampak ha jadi boleh ke ustaz kita dah bahaskan ini nampak kita telah membahaskan dan insya Allah nanti kita akan bahaskan pada sesi-sesi yang yang hadapan. Tapi di sini saya hanya nak ringkas sahaja, yakni ada pembahasan ulama untuk mengerjakan solat Jumaat sebelum zawal ataupun sesudah sesudah zawal. Apa masuk zawal ni Ustaz tergelincirnya matahari. Senang kata selalunya kita mengatakan zuhur Setelah waktu zawal, ya ini bila zawal lah. Hanya Jumaat diberikan hukum berbeza sedikit. Nah, itu ada pembahasannya lain kali kita. Kita akan uh, meleraikannya. Hanya di sini saya nak utarakan ada supaya uh, dalam saya menukilkan perkataan ibnu Kudama. Okey. Jadi tak imam sudah naik ke atas mimbar dan dikumandangkan azan tu apakah sah akad jual beli ini di sini ulama berbeza pandangan pertama sekali sebelum saya jawab tu kita harus tahu bahawa hukum solat jumaat ni wajib okey bagi setiap kaum muslimin yang berakal akil baligh kecuali siapa wanita hamba anak kecil orang yang sakit apa ini berdasarkan hadis nabi sallallahu alaihi wasallam al jumaatu haqqun wajibun ala kulli muslim fabi jama'atin illa arba'atan 'abdun mamluk aw imra'atun aw sabiyyun aw maridun solat jumaat wajib bagi setiap muslim dengan berjemaah Kecuali empat orang Hamba Wanita Anak kecil Dan orang sakit Hadis Rawahu Abu Daud Yang kelima Musafir Daripada Abdullah bin Umar Beliau mengatakan Laisa ala musafirin Jumu'ah Tidak ada kewajipan Solat Jumu'at Bagi seorang Musafir Hadis Rawahu Darul Qutni ini kita akan bahaskan nanti. Cuma saya nak berikan gambaran ringkas terlebih dahulu dalam membahaskan hukum jual beli saja. Dan yang keenam, semua orang yang memiliki kesulitan menghadiri solat Jumaat kerana perkara-perkara yang tidak dapat dielakkan. Kerana badai, kerana apa ada taufan dan segala macamnya yang yang seperti itu. Apa? Jadi daripada Ibnu Umar kan bab Nabi SAW pernah mengatakan kana ya'muru mu mu'adhdhinan yu'adhdhin thumma yaqulu ala ithrihi ala sallu fil rihal fi lailatil baridah awil matiyarati fis safar. Dahulu Nabi memerintahkan muazzin azan lalu ditambahkan lafaz solatlah di rumah-rumah kalian ketika malam sangat dingin atau hujan saat safar. Hadis rawah Bukhari dan Muslim. Jadi artinya bahawa apa? Ada peruntukan yang mana memang tidak boleh ke masjid atau sebab-sebab tertentu mungkin negara kita mungkin aman, tidak ada taufan, tidak ada Banjir Tapi mungkin di sebahagian negara Kita lihat perkara itu berlaku ha, Maka perkara-perkara ini boleh Diuzurkan uh, boleh, boleh Memberi ruang bagi seseorang itu Untuk tidak menghadiri solat Solat Jumaat. Jadi ini orang yang Mesti solat Jumaat kita faham Maka Dalam Membahaskan berkenaan dengan Apakah hukum jual beli Setelah azan dikumandangkan Maka ulama berbeza pandangan Pandangan pertama mereka mengatakan akadnya sah Ini pandangan Hanafiah Golongan mazhab Hanafi dan Syafi'iyah Kerana mereka mengatakan larangan jual beli di sini bukan pada zatnya Bukan pada zat akad itu tetapi sebab lain yakni memalingkan orang daripada solat Jumaat. Apa? Jadi ini pandangan mazhab Hanafi dan Syafi'i. Manakala pandangan kedua mengatakan tidak sah akad jual beli tersebut. Berdasarkan dalil surah Jumaat ah yang kita bacakan tadi. Nampak? Ini merupakan pandangan mazhab Malikiyah dan Hanabilah Mazhab Maliki dan Mazhab Hambali Maka di sini Kita Dah mengetahui Bahawa Dua pandangan tersebut Satu mengatakan Bahawa akadnya sah Tapi tetap berdosa Kerana apa? melakukan sesuatu Yang melalaikan dirinya Daripada Jumaat Manakala pandangan yang kedua pula mengatakan tak sah dan berdosa kerana melakukan perkara yang melalaikan dirinya daripada Jumaat. Kalau ditanyakan mana yang bagus ustaz? Yang bagus jangan buat teruslah. Apa? Yang bagus jangan buat terus kerana dua-dua setuju ia melalaikan diri daripada solat Jumaat yang mampu merosakkan pahala Jumaat kita. Itu yang pertama. Jadi kita pergi semayang Jumaat, pahala kita tak ada. Macam mana? Rugi tak? Rugi. Awak bekerja tapi tak dapat gaji. Rasa kerja lagi tak? Nampak? <laughs> ha, jadi, ini perkara yang yang sangat merugikan kita. Yang kedua, kita mengatakan, Ustaz, ada ulama kata sah. Ya betul, kita mazhab syafi'i. Dia kata sah, betul. Tetapi ada mazhab yang mengatakan tidak sah. Mengapa kita mengambil atau meletakkan diri kita pada posisi tersebut? Keluar daripada khilaf itu adalah cara yang ter terbaik. Ha, keluar daripada khilaf. Jadi tak perlu jual beli sehinggalah kita selesai daripada solat Jumaat. Ini sama pembahasan dia seperti orang bertanya apa hukum solat dengan menggunakan wuduk daripada air curian dia dia curi air tak tahu berdana mana dia ambil dia curi lepas tu dia ambil wuduk lepas tu dia solat sah tak solat dia mazhab hanbali kata tak sah kerana apa solat tak sah tanpa wuduk wuduk tak sah tanpa tanpa air air awak curi cara awak dapat dia dah haram. Jadi semua yang lain semua dah ternoda. Jadi selalunya dalam istilah Melayu kita kata apa? Sebab nila setitik rosak susu sebelanga. Nah, ini dia. Konsep Hanabila. Tetapi dalam mazhab Syafi'i dia kata solat sah tapi awak tetap berdosa. Solat sah bukan erti solat itu diterima. Wallahu a'lam. Pahala dapat berapa banyak apa itu masalah lain. Solat awak sah itu saja. Solat diterima tak Ustaz? Itu masalah lain. Jadi bayangkan. Sama juga kita pergi haji dengan duit pencurian. Sebagian ulama kata terus tak sah haji awak. Sebagian ulama kata haji sah tapi adakah dia haji mabrur? Bukan. Nampak tak? Jadi rugi tak? Rugi. Maka dengan itu ...paling afdol bagi kita elakkan daripada semua perkara-perkara tersebut. Jadi kalau nak jual beli, nanti setelah solat Jum'at. Hanya-hanya ulama' membahaskan... ...yang tak boleh jual beli adalah mereka yang diwajibkan solat Jum'at. Manakala yang tidak wajib solat Jum'at daripada apa yang tadi kita sebut pada awalnya boleh saja jual beli. Ada perempuan dia jual beli Ustaz, ha, ah jual lah awak, belilah awak tak ada masalah. Ada budak-budak beli Ustaz boleh. Ada orang sakit beli Ustaz, ha, ah silakan. Apa? Dia sakit balik hospital. Ha, dia tak boleh pergi masjid ha, kerana mungkin ada operation, ada sakit kudis apa. Macam-macam apa sebab pokoknya dia antara awak dengan Allah. Allah tahu sebab awak. Tak ada MC pun tak apa angkat ustaz nak kena ambil MC ke ustaz tak payah MC antara awak dengan Allah Allah tahu sama ada awak boleh tak boleh kaki terseliuh dapat MC tapi boleh pergi tak dah depan depan mata saja ustaz boleh tak boleh ah ha, kalau gitu pergilah saya ada MC lah ustaz seminggu ha, kita tak bergan, berdasarkan M, MC jelas ya ha, jadi dengan itu kalau kita lihat bahawasanya... Golongan yang tidak wajib untuk solat Jumaat maka boleh saja mereka jual beli dan hukum Hakam ini tidak tertakluk kepadanya dia tak terikat dengan hukum hukum Hakam ini maka di sini hendaklah kita perhatikan dalam kita berjual beli sebagai penjual kita ingin penjualan kita diberkati Allah. Nampak kita ingin hasil kita ni diberkati Allah sama juga dengan pembeli kita nakkan makanan yang kita makan benda yang kita beli ini diber diberkati Allah Subhanahu wa taala maka oleh itu hendaklah kita sentiasa menjaga dua-duanya daripada pihak pembeli dan penjual agar kita diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kita akan sambung pembahasan kita ini pada sesi hadapan. Aku laqul li wa astaghfirullah alazim li wa wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum amwat. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Al 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus wa tawassaw bil wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله أكبر الله